Tiap kali pilihan raya mesti isu kaum, isu agama akan timbul untuk mendapat undi. Jadi tiap-tiap tahun, tiap-tiap 4 tahun kita reda, masuk tahun pilihan raya kita bergaduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di channel ini. Salam Pancasila dan salam Bhinneka Tunggal Ika. Semoga rahmat Tuhan selalu tercurahkan untuk kita semua. Ya, serba-serbi ajang demokrasi di Indonesia masih menjadi sorotan di negara tetangga. Dalam beberapa dialog ataupun forum resmi di Malaysia, ajang demokrasi di Indonesia baik tahun 2019 maupun di tahun 2024 ini masih menjadi bahasan mereka yang kemudian dikomparasi dengan sistem di negaranya. Pemilu sudah selesai. Keputusan pun hampir pasti muktamad. Saya sempat turun ke lapangan pada hari kejadian, melihat beberapa tempat pungutan suara, bersapa dengan beberapa pemilih, berbincang dengan beberapa petugas-petugas pilihan raya, dan saya sempat juga meninjau keadaan di markas calon-calon presiden pada ketika undian atau suara masih lagi dihitung. Akan ada pelbagai tafsiran, pelbagai analisa tentang kemenangan Prabowo Gibran ini. Ada yang akan mengatakan ini adalah bukti bahawa mereka berjaya membaca mood dan sentimen pengundi Indonesia. Bagi yang kurang gemar dengan keputusan ini, mungkin mereka akan fokus kepada dakwaan kecurangan. Dakwaan bahawa pilihan raya kali ini sebenarnya tidak adil, berat sebelah. Tapi saya lebih gemar untuk kita memeriksa satu dimensi lain, khususnya dimensi berkenaan dengan personality politik. Dan bagaimana dinamika antara personality tertentu dan juga dinamika antara personality dan parti mereka telah membawa kepada keputusan pemilu ini. Saya rasa itu mungkin analisa yang lebih menarik untuk kita kaji. Pertama, kita melihat bagaimana terpisahnya dalam sistem politik Indonesia ni personality dan juga parti. Kerana parti yang kekal paling kuat di Indonesia dari segi pemilihan legislatif yang juga berlaku pada hari sama adalah parti PDIP. Tapi walaupun mereka parti yang paling besar, calon presiden mereka Ganjar kalah tempat ketiga, tempat terakhir. Kemudian parti Gerindra pula, sebelum ni parti nombor 2 bawah PDIP, sekarang ni jatuh ke tempat ketiga. Namun calon presiden mereka, ketua umum parti mereka, Prabowo, menang presiden. Antara kenyataan klise yang saya selalu dengar dalam politik Malaysia dari dulu lagi ialah politik tu satu seni, awak kena belajar seni. Saya rasa dalam memerhati politik Indonesia ni ada erti baru kepada klise itu. Kerana seni dan silat dan dinamika antara personality dan juga parti politik itu salah satu daripada topik atau dimensi yang membuatkan politik Indonesia ni sangat-sangat unik dan sangat menarik untuk sesiapa yang ada kesabaran untuk mempelajari selok-beloknya. Kalau tak sepenuhnya pun, sekurang-kurangnya sebahagian. Ya, dalam sejarah demokrasi di Indonesia pernah terjebak dalam suasana politik identitas, namun hal itu tidak bertahan lama. Tidak hanya bersatunya elit politik, akan tetapi rakyat tidak terus berlarut dan terus terpancing dengan perseteruan politik, karena yang utama bagi rakyat adalah bagaimana hak dan kewajibannya terpenuhi. Dan bagi rakyat, yang terpilih itu adalah pemimpin-pemimpin yang tidak lagi mewakili suatu kelompok politik tertentu, namun mewakili rakyat di suatu daerah pemilihan. Dan ketika pemimpin negara yang terpilih itu adalah pemimpin seluruh rakyat Indonesia. Cara mereka adalah pergi ke kawasan-kawasan Cina, memberikan ceramah-ceramah yang panas, yang mengatakan bahawa orang Cina ditindas, diperanakkan, tidak mendapatkan layanan yang adil. Bakarlah semangat sentimen orang Cina. Kata orang Melayu dapat ini, orang Cina tak dapat. Ini hanya untuk Melayu, orang Cina tak dapat. Puluh tahun mereka begitu. Ya, kalau saya dulu, waktu saya kecil pun saya pergi dengar pun saya bersemangat. Mana boleh macam tu? Lawanlah, jumpa Melayu. Gaduh lah 80-an. Waktu itu pun kita goyang 80-an. Banyak sangat isu-isu perkauman. Selalu kata kita second class citizen. MCA tak guna, tak dapat nak mempertahankan hak orang-orang Cina. Nak masuk universiti tak dapat. Semua ni banyak yang diberkatakan. Jadi UMNO pun menghadapi isu yang sama. PAS pun kritik mereka tak dapat mempertahankan hak Melayu. Kenapa tidak? Kenapa ada sekolah Cina lagi? Jadi
kita ni, UMNO, MCA, MIC ni selalu dikritik, tetapi kita faham. Memang kita tak dapat mempertahankan semua yang diminta seperti saya kata. Dari hari pertama lagi. Kerana kalau nak jadikan sebagai sebuah negara majmuk, nak ada keunikannya, kita kena korbankan sedikit. Setiap kaum kena korbankan sedikit untuk membolehkan kaum mendapatkan yang lain. Betul. Tetapi hasutan ini telah memacak dalam fikiran masyarakat orang Cina. Ya, bila orang Cina bersama dengan UMNO dalam kerajaan, dikata ini pengkhianat, running dog. Kerajaan ini tak baik, menindas kita. Jadi pelbagai tomahan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita masih lagi meneruskan legasi penjajahan, divide and rule. Ya. Sistem pendidikan yang memisahkan antara satu sama lain, sistem politik yang memisahkan, memperjuangkan bangsa-bangsa, ya. Selagi sistem politik memperjuangkan bangsa Melayu, Cina, India yang kita warisi daripada sistem penjajahan British, sistem pendidikan pun begitu rupa, malah dalam pekerjaan pun ada dia punya konotasi, ya. Jadi Malaysia Madani cuba untuk membawa Malaysia ke tahap maknanya bebas daripada pendekatan dan legasi penjajahan tersebut. Mana bicara soal Malaysia ini milik bersama, bicara soal konsep ummah yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW, ini ada penentangan, ketakutan, kehilangan keistimewaan yang ada. Inilah sebenarnya kita nak berpindah ke tahap daripada legacy British kepada legacy kita sendiri. Jadi Malaysia Madani cuba mencipta Malaysia mengikut acuan kita sendiri, bukan yang diwariskan oleh penjajah yang telah menciptakan perpecahan, pergaduhan tiap kali pilihan raya. Tiap kali pilihan raya mesti isu kaum, isu agama akan timbul untuk mendapat undi. Jadi tiap-tiap tahun, tiap-tiap 4 tahun kita reda, masuk tahun pilihan raya kita bergaduh. Soal Melayu dapat apa, Cina kehilangan sesuatu, sebab ini ada legasi penjajahan yang tinggalkan oleh British. Malaysia Madani adalah usaha untuk mencipta Malaysia mengikut acuan kita sendiri. Dan Madani itu mendapat sumber antaranya daripada konsep Saifah Madinah. Ya, sepatutnya kita boleh terima. Namun demikian, selagi legasi ini berterusan, selagi itulah, ya, kita akan berhadapan dengan masalah. Kita penat membina, lepas tahun yang kelima runtuh, bina balik perpaduan, masuk tahun keempat runtuh, bina balik runtuh. Itulah yang kita lalui selama 60 tahun. Takkan sampai bila kita nak melalui proses ini? Sebab ini legasi yang telah dimateri oleh penjajah supaya kita divide and rule itu berterusan. Ya, jadi kerana itulah percubaan Malaysia Madani itu adalah percubaan untuk mencipta Malaysia mengikut acuan kita sendiri, realiti kita sendiri yang merujuk kepada konsep Saifah Madinah yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ini difahami, saya ingat akan masa yang akan pendek. Kita akan ada Malaysia baru nanti. Itu Malaysia Minda Melayu baru yang ditulis oleh Ustaz Syed itu, antaranya ada ke arah itu, ya. So, kalau kita move on, kita akan berterusan tiap kali pilihan raya kita bergaduh balik, asah parang balik. Itulah kerja kita tiap 5 tahun tiap kali pilihan raya. Sebab legasi yang telah mereka betul, yang mereka telah letakkan tersebut, ya, harus kita lihat dengan acuan yang baru. Okey, politik identitas menunjukkan miskinnya ide dan gagasan dalam menarik simpati pemilih. Namun politik identitas juga berpengaruh pada menghambatnya perkembangan demokrasi itu sendiri, dan dampak yang lebih besar adalah memecah belah persatuan dan kesatuan bangsa. Dan hal itu saat ini sudah tidak cocok bagi Indonesia sebagai negara yang berbineka tunggal ika. Ya, demokrasi Indonesia belum dapat dikatakan sudah sangat matang. Namun untuk menuju demokrasi yang baik, perlu proses, dan Indonesia tentu terus memperbaiki berbagai kekurangan, mengatasi berbagai hambatan dan tantangan dalam berdemokrasi, sehingga Indonesia akan terus membangun demokrasinya sendiri, yaitu demokrasi Pancasila. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.